Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala asidina muhammad wa ala alihi wassalamu ala Rabbi Rabbish rahli sadri wa li amri wa filul umdatan milisani yafqahu qawli subhanaka la ilmalana illa ma'alam tanai innaka antal alimul hakim pertama-tama kali marilah kita bersyukur kehadap Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah dunianya kita masih lagi hidup dalam lingkungan iman Islam dan Islam dan sama-sama kita yang siasat bertobat kepada Allah Ta'ala akan segala dosa yang telah kita lakukan sama ada kita sedar ataupun tidak. Dan sama-sama kita siasat bermohon kepadanya supaya ia menetapkan kita di atas jalan yang lurus. Amma Ba'ala. Pada kali ini saya ingin menjelaskan lagi tentang apakah itu syariat, tarikat, hakikat dan maripat. Kerana apa? Kerana saya mendapat satu statement ataupun satu tanyaan Daripada seseorang yang tidak bernamakan dirinya, tapi uh, nombor handphonenya ada tertera. Saya sebut sebagai 4487. Beliau menulis dalam satu mesej di grup WhatsApp, di mana saya dan beliau adalah ahlinya. Fantasia insan ataupun uh, manusia itu adalah sebenarnya hakikat tarikat dan marifat. Apakah lagi yang nak dihayalkan? Screenshot mesej beliau ada saya tekan di sebelah. Baik. Di sini saya tidak ingin ataupun tidak bermaksud untuk mencela ataupun meremeh-remehkan ataupun merendah-rendahkan ataupun memaki hamun ataupun menghasut sesiapa pun. Cuma saya ingin jelaskan sedikit kemungkinan 480 ini keliru tentang apakah yang dikatakan syariat mereka hakikat dan meripat dan kaitannya dengan diri manusia. Saya tidak tahu mungkin beliau tidak berguru ataupun tidak mendapat penjelasan yang lanjut daripada guru beliau. Tetapi kita abaikan hari itu. Baik. Apakah syariat, terikat, hakikat dan meripat? Dan apakah kaitan dengan diri kita? Syariat itu adalah peraturan diri kita. Tarikat itu adalah perjalanan diri kita. Hakikat itu adalah terbuka rahsia di, pada diri kita. Dan marifat itu adalah kesempurnaan bagi diri kita. Dengan arti kata yang lain, syariat, tarikat, hakikat dan marifat itu berada di dalam satu tubuh. Ini tidak bercerai. Tidak dikatakan empat individu, empat tubuh. Ini orang syariat, ini orang tarikat, ini orang hakikat, ini orang marifat. Tidak. Ini di dalam satu tubuh. Dengan arti kata yang lain, Syariah itu adalah peraturan bagi tubuh zahir dan batin. Peraturan bagaimana kita mengenal Allah iaitu ilmu tauhid. Peraturan bagaimana kita beribadah seperti solat puasa iaitu ilmu fiqh. Dan peraturan bagaimana kita mengendalikan hawa nafsu kita. Kita membuang hawa nafsu kejahatan dan mengisikan dengan uh, nafsu kebaikan. Itu dinamakan tasawuf. Ini adalah ilmu, ilmu tentang peraturan pada diri kita yang berada di dalam tubuh kita berada pada diri kita, lahir dan batin. Kemudian kita menjalankan ilmu tadi. Kita mentahuidkan Allah, kita solat puasa zakat haji dan kita sentiasa ikhlas kepada Allah. Sentiasa reda kepada Allah dan lain-lain. Ini dinamakan tarekat. Tarekat dia umum. Tetapi tarekat khusus iaitu satu manhaj ataupun metodologi yang disusun oleh ulama-ulama sufi. Bagaimanakah cara untuk mensucikan diri kita daripada hawa nafsu kejahatan? Kemudian Menggantikan dengan hawa nafsu kebaikan. Kemudian apabila kita telah menjalankan akan uh, syarikat ini, maka terbitlah, terbukalah segala rahsia diri kita, rahsia alam, rahsia ketuhanan kepada kita. Dibukakan oleh Allah Ta'ala kepada kita apabila hati kita telah bersih, suci daripada segala hawa nafsu kenyataan. Dan apabila kita taat kepada Allah Ta'ala dengan segala mentaati segala perintahnya dan juga mentahuitkan dia. Maka Allah Ta'ala membukakan, membukakan pada pada kita dalam tahap jazbah, dalam tahap musyahadah, dalam tahap fanabilah. Kita mengetahui, kita melihat, kita musyahadah, kita syukur akan hakikat diri, akan hakikat ketuhanan, akan hakikat segala kejadian. Ini hakikat. Kemudian apabila kita telah mencapai hakikat, maka automatik kita bermakrifat kerana marifat itu mengenal mengenal jadi kita bermarifat dengan marifat yang hakiki kerana marifat kita ini pengetahuan kita ini terbit daripada hakikat makam hakikat ehwal hakikat jadi marifat itu dia terbagi pada dua juga bukan satu iaitu apabila kita mendalami ilmu tentang tauhid itu makrifat. Tapi makrifat ilmi. Makrifat akal, akal, akli dengan dalil dan burhan. Dalil dan burhan. Dan apabila kita telah suci hati, Allah Taala membukakan segala hakikat ilmi tadi, ilmu tadi, hakikat tauhid, hakikat fit, hakikat tasawuf, hakikat kejadian-kejadian alam, hakikat ketuhanan itu dinamakan makrifat hakiki. Ini kena faham. Jadi apabila 4487 mengatakan fantasia diri, ini bukan fantasia. Karena fantasia itu maksudnya apa? Sesuatu yang tidak sesuatu yang tidak dibataskan dengan kenyataan atau khayalan. Itu fantasia. Ma'rifatullah bukan fantasia. Ma'rifatullah adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kepada orang-orang yang menjalani akan terikah Sufi, yang benar. Marifat ini bukan timbul sekarang, tapi zaman dahulu selepas Nabi, sahabat, tabiin, tabi, tabiin tabi sehinggalah Sufi-sufi pun ada, sehinggalah kepada kita. Jadi jangan kita keliru, jangan kita tersalah mengatakan bahawa diri kita ini adalah adalah cerita terikat, cerita marifat benar dari satu sekali sudut satu sudut iaitu diri kita ini adalah tempatnya berdirinya syariat tarekat hakikat makrifat itu kerana tanpa diri kita kita tidak akan mendapat tak, tidak ada tempat bagi ilmu itu berdiri tanpa diri kita tidak adalah perjalanan tarekat tidak ada diri kita tidak adalah hakikat tidak ada diri kita tidaklah ada makrifat kerana syariat tarekat hakikat makrifat itu berdiri di atas satu tubuh Kitalah yang bersyariat, kitalah yang berterikat, kitalah yang berhakikat dan kitalah yang bermakrifat. Asas puncanya, Quran Hadis. Meninggalkan Quran Hadis, bukan dinamakan lagi hakikat tetapi khayal. Jadi, 4487 dan orang-orang yang lain, hendaklah faham akan hakikat ini. Jangan terkeliru, Bergurulah dengan guru-guru muktabar yang benar-benar menjalani jalan tarekat sufi. Yang menjalani syariat, yang buat tarekat, yang arif dengan rahsia-rahsia hakikat. Sehingga mereka jadilah orang-orang yang arifin. Orang-orang yang kabilin. Iaitu orang-orang yang dinamakan bermarifat Dengan makrifat yang hakiki. Hal ini banyak disalahpaham. Kerana apa? Kerana tok, tok guru mereka itu tidak sendiri tidak mengerti apakah syariat, mereka, hakikat marifat. Dan tidak mengerti apakah yang, di, yang dijabarkan oleh ulama-ulama tahkik yang sufi, lagi muhakikin. Kerana apa? Kerana tok guru mereka sendiri pun tak berguru. Jadi, bersusun tidak berguru sehinggalah anak murid pun salah faham. Tegas saya katakan bahawa jika Hal ini disalah faham Ya. Ke barang kalian menjadi jenik sangatlah besar. sehingga mengatakan syariat oh, ini orang syariat, ini orang syariat, ini orang syariat, ini orang syariat. Salah besar sama sekali. Itu adalah intikan ataupun pegangan kaum jenik. Jadi, taklah difaham. Mudah-mudahan di dalam bulan puasa ini, sekarang ini di bulan puasa kita mendapat petunjuk dari Allah Taala supaya kita dapat kefahaman yang benar. Tidak lagi berada di dalam fahaman yang salah. Jadi sekian dulu wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.